Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiba. Kucai tu luar gaya ni. Apa-apa eh. Apa ni? Okay guys. Mungkin okay, kematian, mungkin kematian ni yang last belum buat. Sebab ramai sangat awak mitok sebelum ni. Ramai sangat awak komen sebelum ni. Yang suruh belum buat. Cakap ya dekat Tia. Thank you so much korang sebab nak permintaan tu. Tia dah lama tunggu saat-saat ini. Alhamdulillah Allah kabulkan juga doa Tia. Yeah boy. Saya bi tunaikan semua apa yang saya cakap. Ya tu bi kena buat. Bukan saya cakap ya, bi ni cakap ya. Bi yang cakap ya. Kalau saya dulu. Ya, bi cakap ya. Okey, saya siap apa-apa bi kena cakap ya. Tak ada cakap tidak. Kalau cakap tidak, tu juga tak sikit tu. Sayang, tapi ada got lah sikit. Di discount sikit. Betul-betul tudung dulu. No discount. Discount. Kena apa yang saya keluar dari mulut, bila cakap ya. Elektrik kau ni? Dok kan? Nak nyanda? Dok. Bukan elektrik tu pun. Bukan ada ular pun situ dalam elektrik. Bukan, tak ada elektrik. So, boleh ke cakap ya? Mesti lah boleh kan? Sebab apa? Bi nak kamera ke? Ya, sebab bi nak bi terpaksa buat lah ni. Terpaksa, kena ikhlas. Ikhlas. Oh, takut aku lagi ikhlas dengan sayang tak? Kasut selipar baru. Eh, belum lagi, belum lagi. Belum lagi kan? Aduh. Ya Allah, buat apalah kuat konten ni eh? Buat. Buat dah lagi mana buat? Tak perlu kot. Buat. Kita selalu buat konten gini. Apa macam? Lain kali cukuplah komen yang benda-benda bodoh eh. Baik lah dia ni. Komen yang benda yang muni-muni je, bukan benda yang habiskan duit ya. Ha. Untuk bakal tunak bakal isteri juga. Okeylah guys. Kita tengok apa melengahkan masa. Kita tengok apa yang permintaan yang pertama dia kejap lagi and kita sambung kejap lagi. Let's go. Menyesalnya aku. One eternity later. Okey guys, sekarang ni kita dah masuk dalam kereta. Okey, Puan Tia. Apa yang pertama permintaan Puan Tia? Puan. Okey, Webby Tia. Webby sayang. Ataupun Webby you yang ataupun Webby. Dengar ni. Okey. Bi kena cakap lembut jangan sayang sepanjang konten ni berjalan. Tak boleh kasar-kasar, tak ada tinggi suara, tak boleh ejek-ejek, tak boleh bahan-bahan. Gelak menyanyi main pun tak boleh. Mana ada, mana ada gelak? Ya atau tidak? Mana ada gelak nyanyi lagi? Ya atau tidak? Ya. Okay. Seterusnya apa eh? Dia nak suruh budak ni buat bose kan sekarang kan? Lepas kau nak tengok benda yang fun kan? So, mana phone? Apa pula main phone ni? Phone! Apa pula main phone? Phone pergi mana? Sebab apa takkan tu, ni atas tangan saya? Kita nak wallpaper tu. Masa baik wallpaper bersama saja. Bukan okay. Gambar kaya sisi. Siyalah. Damn! Gambar kaya sisi tu tiada letak time. Kita gaduh je. So tu lain cerita lah. Okay, sekarang ni dengan phone ni. Dengan phone tu? Berasa apa yang saya tahu? Dah nak check wallpaper? Bukan. Apa tu? Saya nak. Nak check WhatsApp? Lepas tu nak cek TikTok? Senyap. Saya nak Bi call salah seorang talent AIT. Cakap kat dia yang Bi ni dah lama suka kat dia. Tapi kena call lelaki. Kena cakap Bi gay. What? Bi aku tak sabar nak tengok reaction kan. Mesti lama. Bi kena cakap Bi gay. Bi cakap aku lama suka kamu. Aku nak berpacaran sama kamu. Bi kena pilih lah Bi nak kawan siapa yang tu terpulang lah kat Bi. Tapi laki ke? Ya laki. Bi kena cakap Bi gay. Bi kena merayu dengan dia. Jumlah couple dengan aku. Macam tu. Menuju laki. Pergilah main ni. Cakap dulu Bi nak kawan siapa. Ani kot. Okey. Ni kawan aku ni. Ani dah nak tu kan lagi lah dapat. Ni abang gay macam ni. Assalamualaikum ni. Hello. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada mana ni?
Ada mana? Apa yang sibuk? Ada ofis. Eh, bengok. Kita tanya ke. Ada ofis belum? Ani. Aku nak ajak benda kamu ni. Nah, kau ajak apa? Ajak apa? Aku sebenarnya ke. Okay? Suka mu ni. Suka aku. Ha, suka mu. Aku suka mu ke dong. Jom ni ke apa? Jom lah. Betul ni? Oh, mana atas mana bawah ni. Nanti beli ni ke. Tapi mu nak ajak ke Fira ni. Mu nak kena putus ke Fira ayat nak ke aku. Baiklah, lau. Dia tak marah pun. Kalau aku kena dengan mu lau. Ya, kan? Ada orang yang okeylah, Nik. Terima kasih, Nik, sebab... Nik, Nik! Nik! I love you, Nik. I love you, Malo. Bye, you, Nik. Malo. Assalamualaikum. Bye, tak jadi. Oh, dia ingat adik saya tu macam mana? Adik saya tu mesti layak habis yo. Tak jadi kan? Saya nak tengok reaction yang mu ni gila kau situ. Alah, tak boleh lah. Tak jadi. Satu je. Okey, yang pertama kita lulus. Okey, yang kedua. Macam makin dia aku je ni. Tak jadi kan? Jadi jatuh. Tak seperti yang dia inginkan reaction tu. Cepatlah yang kedua lah. Kan boleh gitu. Tu cancel tadi. Wah, tak. Satu je. Okey, yang seterusnya. Saya sebenarnya baru balik kerja. Jadi Tia rasa macam tekak ni agak panas. Jadi boleh tak saya nak sedikit manisan? Apa manisan tu? Aiskrim. Mana kita pergi cari aiskrim. Ih, tak jadi ya tadi. Aku tak puas hati. Tunggu. Tunggu. Cuba minta air kedua, aiskrim. Ya, aiskrim. Okay. Let's go kita cari aiskrim. Easy. A lot of boring math later. Okay guys, kita dah sampai dekat II City Mall. Ada II City Mall. Wow, ada Swarovski, ada Sephora, ada Saint Laurent, ada Godiva, ada Pandora. Aiskrim je yang. Aiskrim je dulu. Aiskrim je? Ha. So kita nak cari aiskrim dulu. Ha. Tapi aiskrim paling dekat kat sini Godiva. Mana ada aiskrim Godiva yang? Godiva ada aiskrim lah. Tak ada. Dia jangan nak gula-gula ke sayang. Godiva ada aiskrim. Sungguh, dia tak gula-gula ke sayang. Sungguh. Yeah. Oh. Betul ke? Betul. Setahu sayang Godiva ada aiskrim. Tak ada aiskrim ya. Habis tu ada apa? Betul. Ada coklat je. Coklat je lah. Godiva memang famous dengan coklat je yang. Okey, tak apa. Cari aiskrim lain. Aiskrim. Tempat lain lah kita cari luasnya apa. So let's go tanpa membuang masa. Tanpa membuang masa, let's go. Let's go. Tahu saya pun ni, kau ada? Tak ada yang. Tak ada. Kita sama je lagi. Guys, kita nampak aiskrim Baskin Robin. Memandangkan dekat Godiva tak ada aiskrim. Tak apa, kita ada Baskin Robin lah. So, jom kita beli aiskrim Baskin Robin. Bye. Meanwhile. Baskin Robin, guys. Tu yang kena gula-gula kelong, guys. Godiva sebenarnya ada je aiskrim. Lu saja je cakap dekat dia tak ada. Dia pun percaya ya ke dia tak ada. Betul dia famous dengan gula-gula. Kena tipu macam tu je Tia. So guys, kita tengok dia pilih aiskrim apa kan. Okey. Tak. Nak. Nak kon ke tu. Ayah agak. Nak yang tu. Ni yang cup tu nak yang ni. Cookie cream. Cookie and cream. Pastu inilah. Okey. Dia pilih dulu guys. Aku rasa bersalah gila. Cakap kat dia Godiva tak ada aiskrim. Kesian pula. Tapi tak apalah. Selamat duit aku. Okey, kita sambung kejap lagi. Dia beli dulu sebab lu nak bayar dulu, eh. Let's go. Guys, dia bahagia gila hari ni. Thank you B sebab cakap iya. B tak bahagia. Yo. Dia dah juga sibuk je. Yalah, Bi pun minat kot aiskrim Baskin Robin. Okey yang, selanjutnya ataupun permintaan kedua? Permintaan seterusnya. Ini yang ketiga lah. Oh, yang ketiga lah. Betul lah. Yang ketiga ni, saya nak shopping. Tapi, jangan buat muka. Cakap, ya yang nak shopping apa? Ya yang nak shopping apa? Entah.
Saya nak shopping kasut, slipper, sandal lah. Sebab sandal yang Bi bagi dulu tu dah nak rosak dah. So boleh ke tidak? Boleh yang. Ya, ya. Ya, ya. Okey. So kita sambung kejap lagi guys. Kita sambung melengahkan masa, kita habiskan dulu askrim. Ya. Yeah, yang ni pun bagi sayang. Yang. Yang lagi tu yang. Ya, ya pun. Askrim busy yang ambil. Okey, sekarang ni kita di depan Lesi. Okey, nak cari sandal. Nak cari spender. Sandal. Sandal. Bi ingatkan spender. Tadi ada spender, Bi tak boleh masuk. Sandal je. Sandal je? Ha. Sayang ada napuk-napuk dah lah tu. Belum lagi nak tengok. Rasa takut jugalah. Tapi nasib baiklah dia masuk fancy je. Tapi kalau boleh nak beli sekali handbag. Kelak. Tu satu-satu lah. Banyak tak orang suka tengok reaction B macam takut-takut benda lah. Satu-satulah dulu. Janganlah tamuk sangat. Okay. Tapi kan saya ada baca satu komen. Dia cakap dulu kita suit-suit, sekarang kita macam ni. Saya tak suit mana pun tak apalah. Jom masuk. Sandal ni? Abang tak siap tu. Boleh? Tak siap. Ha, nak yang ada tumit sikit ni. Nak yang ada tumit sikit sebab nak pakai daily kan nak. Tumit? Tumit sikit. Ambil tumit bit tak apa? Ambil tumit juga tu. Apa tahu? A few moments later. Alhamdulillah. Akhirnya dia dapat juga. Heel. Thank you. Ikhlas. Ikhlas. Sama-sama. Tapi satu je benda cakap dia. Sebab dia tak boleh tunjuk muka, tak boleh buat muka, tak boleh buat muka garam, tak boleh buat muka apa menyapa. Satu je Bimi tak dengan sayang. Selipar yang baru ni kereta B tu bukan tempat susun selipar sayang ataupun buat elemen dekat situ. So kalau boleh selipar ni letak dekat rumah and pakai pergi kerja. Ni bercakap dengan cara baik ni. Sebab B ingat ke lipas dia banyak dekat kereta B, rupanya selipar sayang. B cakap elok ni. Satu lagi B cakap elok lagi. Kalau boleh pink tudung tu, beli satu kotak untuk pin tudung tu, letak elok-elok. Sebab kadang-kadang tercucuk dari jubur Bi. Sakit kan? Abangnya apa? Punggung. Terkena punggung. Sorry lah, jubur tu macam Kelantan, kasar sikit. Terkena punggung long. Sakit. Okey yang, ni permintaan ketiga. Permintaan keempat. Ini bukan keempat? Tiga? Ada. Tahulah berapa? Keempat tu. Saya rasa macam nak balik rehat sebab saya pun dah buka. Apa? Betul. Sebab dia tadi. Saya nak sushi. Sebab Bi mama kau ceritakan tadi kan. Betul. Sushi. Sushi. Cari sushi sebelum kita tukar kepada seterusnya. Sushi okey tak? Okey, you yang. Ya. Yeah. Iya. Mantap. So, let's go. Okay guys, sekarang ni kita dekat Empire Sushi. Saya dah dapat kad. Saya dah dapat kad dia guys. So, kita boleh buat apa saja. Tanpa perlu cakap you. Sushi, Empire Sushi. Saya nak sushi eh? Haa, sushi. Ya, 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 sushi ya. Haa, nampak? Biar settle. Okay. Bila cakap you. Macam mengejik je tu. Mana ada? Ikhlas kan? Ikhlas. Oh. Siapa yang suruh buat konten ni? Netizen. Love you guys. I love you so. I love you tu jangan lebih-lebih sangat. I love you pada yang perempuan je. Korang kena recommend lagi kat Long konten yang best-best untuk Tia. Yang membahagikan Tia. Jangan bagi Tia stress. Letak cicak lah apalah. Jangan. Lebih ada orang pregnant. Jangan. Dia tak boleh stress. Tak boleh stress lah. Kena. Ada sering. Nak bertunang. Tiba. Bertunang dah. Ya? Bertunang dah. Nak berapa kali bertunang ya? So sekarang ni kita tengah beratur guys. Macam biasa Long akan duduk tepi dulu sebab Long akan bagi dekat Tia satu lorongan yang hebat. Tak perlu beratur. So kita jumpa lepas kita beli sushi eh. Okay, boleh? Okay. That's good. Hey, okay. Queen Tia dah boleh sushi. So kita dah boleh balik ya? Dah boleh balik. Tapi B
bini tak sabar-sabar nak balik kan? Ya. Memang tak bersabar pun. Tak sabar-sabar cakap ya pula. Kalau tu tak cakap ya pula. Bila situ cakap baru cakap. Okey. Lepas tu? Saya nak last. Apa yang last pula ya? Donat apa? Donat. Donat pis? Tak nak. Nak donat biasa. Donat coklat. Dekat tu. Dunkin donat. Biar diri tak boleh donat tu? Biar kaki lepas tu biar atas saya boleh? Jahat lebih. Haa, dia pergi cakap lelak ni. Dia cakap lelak lagi tu. Haa, donat. Lepas tu kita balik. Betul-betul. Lepas beli donat, kita tak ada apa-apa dah. Kita tak boleh cakap ya dah. Betul ni? Kita balik, ya. Janji? Yang? Janji? Betul. Tak ada janji, betul. Tak ada janji lah. Tapi ya, kemungkinan betul lah. Okay. Let's go, kita beli donut king. Lepas kita sambung lagi. Let's go. A few moments later. Nampak? Donut king pun dah beli. Sushi pun dah beli. Slipper pun dah beli. Sandal. Ataupun sandal ataupun spender. Lepas tu, dah boleh balik. Tak sabar aku. Okay. Donut. Kak B. Kak saya dah kembali. Mungkin saya minta lagi ya kalau konten best-best lah. So memandangkan tunjuk sikit. Habis pakai babe tu kan. Thank you lah sebab babe caring sangat pakai babe untuk ya, saya. Sebab lepas tu beli semua ni. Sebab babe tak nak saya sakit-sakit tubuh. So babe lah ambil tanggungjawab tu. Gitu. So apa lagi ni boleh balik lah. Abang cakap ya. Babe kena pakai slipper heel saya ni. So kita sakit kaki lah. Sabar. Nak pergi lagi tak halal lagi. Habis kena pakai heel saya ni. Nampak ni? Yang seinci ni lah. So kita duduk dulu. Kita tukar slipper ya. Let's go. Padahal nak balik tu. Nak tukar-tukar lagi. Nak marah tak boleh. Kena ya. Duduk. Apa ni yang? Tukar. Astaghfirullahalazim, tingginya selepas kau bahas. Tukar dengan tu. Silakan, princess. Apa ni yang? Tukar. Selepas aku kena tengok tu ya? Bakar. Apa? Nak pakai juga lah? Ya, cakap ya. Ya. Duduk. Oh, selesanya pakai yang ni. Pakai. Janganlah muka ketak gitu. Pakailah. Mesti nak pakai kesa sweet saya nak pakaikan. Wow. Thank you, baby. Maybe you terbaik lah hari ni. Baby melayani saya. Love you so much. Nama awak tengok. Payuh weh, ada tunai kat guni. Cepatlah, tak sabar nak tengok berjalan ni. Wih, pandainya. Wih, comel lah pakai beg tu. PA pakai beg tu semua PA. So, jom PA kita nak balik dah. Jangan mecok-mecok dek, jangan kurang ajar. Ya. Okay, silakan dulu. Posing. Wih, jatuh tu kan? Tengok sini! Jangan laju sangat! Jangan laju sangat! Saya awak malu sini, bukan awak? Ya Allah, lama kita tengok. Sabarlah, jangan macam lama lagi kena sabar kereta ni. Mesti memang malu kan? Tak malu. Stop. Stop lah ya. Tak sini. Akak tu pun nak gelap guys. Comelnya. Senyum. Okey yang. Di sini. Ramai lah ni. Ramai di sini. Bapa tunjukkan. Okey, kita pergi kamera depan pula. Weh, tingginya. Sabar. Tu semua tengok hate dia. Ayah. Nak tahu aku. Cepatlah. Okey, ambil gambar dengan you. Okey, boleh cuba. Kali.
A few moments later. Tadi dah ambil gambar, dia pun dah pergi. Weh, apa pun saya Abby? Abby famous, baby. Terip, sejak pakai heels. So, mungkin lama nama Lon tukar jadi Datia. So, Jun balik. Abby macam Adi Putra yang bawa watak pondek tu. Ya ke? So, Abby dah tak kisah lah. Sekarang ni boleh panggil saya Datia eh. Haa, pergi lah jalan. Okay, saya balik dulu. Apa? Suka yang tu. Aku tak tahu sakit pun suruh ni penuh. So, maruh kau. Jangan maruh. Bukan maruh ketak. Okay, so kita sambung nanti pula. Bye-bye. Mantap. Bi ni bukan sahaja cakap ya, Bi juga menghiburkan saya. Ah. Ya, sampai kat kereta, saya start kereta. So, saya kena pakai lagi hair ni. Ni kereta? Bila lagi saya boleh, saya ingat kena cakap baik. Tadi saya start kereta dulu, lepas tu saya nak buat anak dulu. Saya pakai lagi, still pakai hair ni. Sebab saya perlu menghiburkan tunang saya yang cantik. Yang macam kuih, yang satu-satu bidadari. Mendalam sangat tu. Betul lah, yang satu-satu bidadari dekat bumi ni. Yang saya anggap bidadari. Yang baik, yang imut-imut so, kiyut. So, dah lah. Dah sampai sini saja kita punya konten. Tengok muka dia pun stres. Oh, tu aku tahu lepas ni dia buat konten. Apa pula kena ke aku kau. So, dah lah, Bi baik. Bi okey tak? Bi okey. Okey. Okey, pagi saya dah tiah. Bi jadi hiburan orang ramai tadi, Bi. Haa. Tu pun fan saya juga. Yeah. Fan saya dan awak. So, sampai sini saja konten kita. Jangan lupa support semua IT. Jangan lupa like, comment, subscribe and share. Kita jumpa pada episod. Kalau korang nak macam ni lagi, korang komen je apa dekat bawah tu. Luang ke turuti. Eh? Turuti. Eh? So, Assalamualaikum. Assalamualaikum.